Jepun datang untuk menyelamatkan kita daripada British. Tetapi British mengatakan Jepun datang menyerang Melaya. Tetapi orang Pulau Pinang paling dahsyat, sebab orang Pulau Pinang mula-mula sekali menentang Jepun. Seluruh Pulau Pinang dibedil oleh Jepun. Kamu panggil saya, tiba-tiba kamu tentang saya. Orang Kedah menyambut dengan gembira kedatangan Jepun. Dan tuan-tuan yang semati, ini gambar champion. Champion menerima OBE daripada British dan dia ketua komunis. Bagaimanakah dikatakan British memerangi komunis sedangkan gambar ini ialah British memberikan OBE kepada champion? Tuan-tuan kena tipu agaknya. Dan apabila Henry Gurney dibunuh, British segera mengumumkan bahawa yang membunuh Henry Gurney ialah komunis. Dan mereka bertemu berkali-kali dalam perundingan di Baling, tak sebut pasal pembunuhan. Dan kita kena tipu sekali lagi. Siapa yang membunuh Henry Gurney? Tuan-tuan cari siapakah yang membunuh Henry Gurney. Kalau saya sebut, tuan-tuan akan terkejut. Dia istahakan champion yang dapat anugerah OBE tadi sebagai pembunuh master dia. Tuan-tuan, Jepun datang untuk menyelamatkan kita daripada British. Tetapi British mengatakan Jepun datang menyerang Melaya. Tetapi orang Pulau Pinang paling dahsyat, sebab orang Pulau Pinang mula-mula sekali menentang Jepun. Seluruh Pulau Pinang dibedil oleh Jepun. Kamu panggil saya, tiba-tiba kamu tentang saya. Orang Kedah menyambut dengan gembira kedatangan Jepun. Bila sampai di Selangor, orang Selangor menyambut besar-besaran untuk menyelamatkan kami. Tetapi sejarah ditulis sebaliknya. Tuan-tuan, Jepun datang untuk membebaskan negara ini daripada penjajahan. Benar. Apabila Jepun masuk ke Indonesia, ke Jawa, dia memberikan kemerdekaan Indonesia kepada Soekarno. Orang Indonesia sukar untuk terima bahawa kemerdekaan Indonesia diberikan oleh Jepun. Ini mereka tak nak terima. Sedangkan benar-benar sejarah, Soekarno menerima kemerdekaan daripada Jepun. Tetapi bila Soekarno mengisahkan kemerdekaan, Belanda datang kembali. Mereka sudah merdeka. Belanda tidak itirah. Mereka berjuang menentang Belanda. Akhirnya mereka merdeka penuh. Dan orang Indonesia mengatakan kemerdekaan ialah kami perjuangkan dengan Belanda. Sebenarnya kemerdekaan diberikan oleh Jepun. Mari kita lihat sejarah yang benar, tuan-tuan. Di Tanah Melayu, wakil Jepun Tanah Melayu adalah Dr. Bahadir Halimin, Pak Sako dan Jenderal Ibrahim Yaakob. Ini wakil yang dilantik dari Mekah untuk menyambut Jepun supaya membebaskan bumi ini daripada British. Benar, mereka telah berjuang. Dr. Bahadir Hilmi telah diberikan kemerdekaan oleh Jepun pada 12 Ogos 1945. Tuan-tuan, kita sudah merdeka 12 Ogos 1945. Kita istahkan kemerdekaan bersama Indonesia untuk membentuk sebuah negara Melaya ataupun sebuah Melayu Raya. Dan kita istahkan kemerdekaan ini di Kuala Lumpur, di Hotel Majesty, di depan stesen kereta api. Dan kita istahkan pada 12 Ogos 1945, Melaya sudah merdeka. Tapi sayang, orang Melayu sekali lagi terlalu rindukan kepada British. British lah kalah. British kembali ke kapal halaman mereka. Orang Melayu sangat gembira British datang kembali dan menyambut British seperti pejuang terhadap bumi ini. Tuan-tuan, British tidak itirah kemerdekaan Jepun. Dr. Abdul Hilmi ditangkap ketika kita merdeka dan dibebaskan beberapa hari sebelum kematiannya. Ini perjuangan yang tidak tertulis barangkali, tuan-tuan. Dr. Hilmi berjuang melalui Hizbul Muslimin dan kemudiannya diharamkan oleh British dan orang Melayu yang bekerjasama dengan British ketika pembentukan Federation of Malay State pada 1948. Orang Melayu diasuh oleh British untuk dijadikan magistrate.
dan menjajah bangsa sendiri bersama dengan British dan dijadikan sebagai magistrate. Beberapa orang Melayu dilantik, digerum untuk mengambil alih pemerintah ini dan mereka pakai tie dan pakai baju kot macam saya. Mereka mengharamkan Hizb Muslimin. Dan ketika penubuhan Hizb Muslimin, tuan-tuan, wakil-wakil pada Indonesia datang untuk menyambut kemunculan Hizb Muslimin sebab di Indonesia kita lihat parti Masyumi ialah parti yang sama seperti Hizb Muslimin di sini, di sini. Nasib Masyumi di Indonesia sangat malang, tuan-tuan. Mereka menang pilihan raya dan mereka ditangkap. Mereka menang pilihan raya dan mereka ditangkap. Islam apabila menang ditangkap sebagaimana dilakukan oleh Masyumi. Mereka sudah menang dalam politik, dalam pilihan raya, tapi mereka ditangkap. Mereka hantar wakil mereka untuk menyambut kelahiran Hizb Muslimin yang ditubuhkan di Bukit Semanggul ataupun di Gunung Semanggul. Dan tuan-tuan, kita lihat mereka berjuang untuk membentuk sebuah Kerajaan Melayu Raya yang tidak disempadani oleh geografi. Dan ketika itu British telah kenal langit tinggi atau rendah. Mereka angkuh selama puluhan tahun sebab mereka kuasa empire yang besar. Rupa-rupanya mereka dikalahkan oleh Jepun, tuan-tuan. Half open ice yang mengalahkan mereka. Mereka angkuh dan dikalahkan oleh Jepun. Jepun tak pernah kalah, tuan-tuan. Dan Amerika melakukan perkara yang tidak pernah dipikir oleh manusia, menghancurkan Hiroshima dengan Nagasaki dengan bom atom. Jepun tak pernah kalah di medan perjuangan, tetapi yang tinggal di Hiroshima dan Nagasaki ialah kanak-kanak dan wanita. Mereka bom Hiroshima dan Nagasaki dan Jepun secara gentleman menyerah kalah, sedangkan mereka menguasai British dan seluruh tentera lain berikat di seluruh kawasan Asia Tenggara. Mereka masih menang, tetapi mereka gentlemen apabila dibom, mereka mengaku kalah. Dan sayang, tuan-tuan, perkara yang paling tidak beretika dilakukan oleh Amerika ialah bom Hiroshima dan Nagasaki. Mereka tidak bom pada tentera. Mereka tak boleh lawan tentera. Amerika tak pernah menang dalam peperangan, tuan-tuan. Mereka kalah di Vietnam, mereka kalah di Afghanistan, mereka kalah di Sudan, mereka kalah di Cuba. Mereka tak pernah menang, tuan-tuan, Amerika. Tentera yang canggih dengan teknologi, tetapi dari segi jiwa paling penakut. Kita lihat, tuan-tuan, kata Menteri Dalam Negeri mereka, Empire British telah berakhir. Kita akan berikan kemerdekaan kepada India. Kita akan beri kemerdekaan kepada Melayu. Kita akan beri kemerdekaan kepada Burma. Kita akan bagi kemerdekaan kepada seluruh negara jajahan kita. Tetapi kepada siapa? Kita akan pilih mereka yang dapat menjaga kepentingan kita. Bukan perjuangan, tuan-tuan. Mereka pilih siapa yang untuk diterima kemerdekaan. Orang lain yang berjuang kemati-matian, orang lain yang terima kemerdekaan. Dan satu pasukan telah dihantar ke London. Konon-kononnya mereka telah berjuang kemerdekaan. Yang berjuang sudah mati. Dan akhirnya kita melawankan kemerdekaan. Merdeka. Merdeka. Maaf saya, tuan-tuan. Sayang nama Mak Kilau hilang. Nama pejuang-pejuang ulama kita tidak ada dalam sambutan hari kemerdekaan. Siapa yang merdeka ini, tuan-tuan? Dr. Bahadiruddin Muhammad ditangkap ketika kita merdeka. Pejuang-pejuang yang berjuang telah ditangkap satu demi satu. Tuan-tuan nak tahu siapa pejuang? Mari kita lihat. Pejuang ialah yang datang British, yang ditangkap oleh British, yang dibunuh oleh British, yang dibuang negara oleh British, itu pejuang. Yang makan macam British, makan macam British, hidup dengan British, itu bukan pejuang, itu petualang. Mari kita kenal sejarah kita. Maafkan saya, tuan-tuan. Mari kita berfikir malam ini supaya kita tidak ditipu sepanjang zaman. Dan apabila kita merdeka, kita bina sebuah tugu peringatan untuk menunjukkan itulah orang yang berjuang. Dan yang musuhlah yang mati di bawah. Tengok hidup mereka. Tengok hidup mereka, sama tak hidup kita? Hidup mereka tak sama kita. Hidup mereka panjang, hidup kita tak panjang, tuan-tuan. Yang pegang kemerdekaan itu hidup panjang. Tengok nama mereka, siapakah yang berjuang di dindingnya, tuan-tuan, nama di dinding tugu kemerdekaan kita. Tengok satu persatu. Ada nama Akilah di sini? Ada Syekh Ahmad Watani di sini?
Tak ada seorang pun. Ini nama British, tuan, yang jadi hero negara kita, British, dan tentera upahan daripada India. Siapa kita sebenarnya?